KTV TV KPM. Ya, okey. Dan Ustaz yakin murid-murid uh, mungkin ada yang tidak dapat membezakan apa itu zuhud dan juga apa itu kona'ah. Betul. Dan kerana kita tidak mengenal pasti, kita pasti akan rasa dan faham bahawa zuhud dan kona'ah ni adalah perkara yang sama. Tapi sebenarnya ia adalah dua sifat, dua perkara yang berbeza. Baik kita lihat uh, tentang pengertian az-zuhd wa bu'du ad-dunya wal i'radu anha wa taraka rahati ad-dunya talaban li al-akhirah apa yang dia masukkan dengan zuhud iaitu jauh diri menjauhkan daripada dunia maksudnya meninggalkan dunia mm -hmm. meninggalkan dunia dan meninggalkan perkara yang roh hati dunia. Apa dia yang maksudkan dengan roh hati dunia? Benda-benda perkara-perkara kerehatan dunia. Duduk di dunia rileks, Koyang kaki. Koyang kaki. Dan <goyang kaki. laughs> dia meninggalkan kerehatan dunia. Ya. Yeah. Bat talaban li rohatil akhirah kerana menuntut kerehatan akhirat. Masya-Allah. Yaitu pada diri dia pada diri individu tersebut, dia tidak kisah sangat tentang hal dunia. Contohnya, tak kisahlah tak pakai kereta besar pun, hmm. ha, tak kisahlah rumah tak besar pun, tak kisahlah ha, hidup tak senang pun, janji diri dia boleh beribadat kepada Allah Subhanahu yeah. Wa Taala. Tidak terlehat di dunia dirinya sibuk dengan perkara-perkara akhirat kerana apa? kerana dia menuntut untuk kerehatan akhirat. Persepsi dan kefahaman kita mungkin nampak bahawa zuhud ni kena pakai baju buruk. Kena pakai baju buruk, kena compang camping, hmm. tidak. Sebenarnya bukan tidak. Ha, sebenarnya tidak. Bukan itu perkaranya. Ha. Zuhud adalah meninggalkan perkara dunia Tinggalkan perkara dunia Meninggalkan kelazatan dunia Untuk Kerehatan di akhirat Itu yang sebenar maksudnya ya. Dan kepentingannya adalah Inna zuhda Miftahun najah Fid dunia wal akhirah Sesungguhnya zuhud Adalah kunci kejayaan Di dunia dan juga di akhirat Kerana apa? Kerana dia tidak perlu hendak ada di dalam dirinya rasa sakit hati. Ya. Dalam dirinya tak perlu ada rasa nak marah kepada orang lain. Dalam dirinya tak perlu rasa dengki kepada orang lain. Kerana apa? Kerana padanya perkara-perkara kelazatan dunia, perkara-perkara kemewahan dunia itu tidak menjadi apa-apa. Tidak memberi bekas kepada dirinya. Tidak memberikan satu benda yang perlu kepada dirinya. Dia tinggalkan Ya. dia tinggalkan. Ha, tinggalkan ke kelazatan dunia. Yang kedua, inna zuhda huwa min ahamu a'mal qalb. Adalah satu daripada perkara yang menjadi amalan hati. Dengan ada zuhud, hati kita akan tenang. Betul. Hati kita akan jadi baik. Hati kita akan redha. Hati kita akan rasa syukur kepada Allah Ta'ala dan di wa'tabiru min al-fadhail al-azimah dan diantibarkan sebagai satu uh, fadilah yang paling besar di dalam agama Islam dengan adanya rasa sifat zuhud kepada Allah Subhanahu wa taala itu zuhud ya. kita lihat pula al-qanaah al-qanaah Ridha an-nafsu bima qassamaha lana minar rizqi. Ridha nafsu, nafsu ni apa? dia? Kehendak. Betul. Seperti tadi nafsu al-marah, kehendak. Kehendak diri kita, keinginan diri kita. Jadi kita ridha diri ridha nafsu dengan apa yang telah diberikan. Qassamaha lana minar rizqi, yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. ...akan rezekinya. Allah Ta'ala berikan kepada kita rezeki. Orang lain ada kereta besar. BMW. Kita kancil. 650. Eh, betul tak? 650. Contoh. Jadi, kita rasa syukur. Kita masih lagi berkereta. Betul. Ada orang yang tidak ada kereta. Ada orang yang tak mampu nak beli motor. Hatta motor sekalipun. Motosikal. Ada orang yang hanya berjalan kaki. Dan bila kita berjalan kaki, kita syukur atas rezeki kesihatan Allah Ta'ala berikan kepada kita. Berjalan kaki, mungkin ada orang yang berkursi roda. Betul. Dan orang yang berkursi roda pula, dia rasa syukur dengan kona'ah. Rasa syukur dengan rezeki yang Allah Ta'ala beri itu. Sebab apa? Sebab dia masih lagi mampu berkursi roda. Mungkin ada orang yang tidur sahaja. Tidak mampu untuk bangun dan sebagainya. Betul. Jadi rezeki yang Allah Ta'ala berikan kepada kita tu, dia redor dia dia aktifkan kan kenapa aku diberikan sekian-sekian kenapa tidak diberikan sekian-sekian kenapa aku tidak menjadi orang kaya dan sebagainya redha dengan rezeki yang Allah taala berikan kepada kita ya jadi dengan sifat redha ni apa yang menjadi kepentingan dan kesan yang kepada kehidupan kita yang pertama al qanaah ya ruknun min ruknun asasi min arkanis saadah laha irtibatu wasiqul bil iman. Qanaah adalah rukunun asasi. Satu rukun. Satu rukun asas daripada rukun-rukun yang terikat padanya dengan dengan keimanan kita. Ya. Yeah. Kenapa yang dikatakan terikat dengan keimanan? Al-imanu billah rukun iman contohnya kita ambil rukun iman jadi kita yakin bahawa kita beriman kepada Allah Subhanahu taala al-imanu bil malaikah beriman dengan malaikat bukan sekadar tahu nama malaikat saja beriman bahawa ada tugas-tugas yang telah diberikan kepada malaikat-malaikat tersebut contohnya malaikat yang menyampaikan rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala dan dengan Kona'ah itu kita yakin bahawa Allah Taala sudah berikan rezeki. Mereka sudah menyampaikan rezeki kita. Ya. di situ kita akan merasa kuat dapat menguatkan keimanan kita bahawa mereka dan Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan rezeki kepada kita yang sewajarnya yang sewajarnya untuk diri kita. Ya. sebab Allah Taala memberi rezeki yang mencukupi terhadap setiap hamba-hambanya insya-Allah. Dan yang kedua, sabilu rahatin nafs wal bu'di 'anil humum. Sebagai satu jalan untuk merehatkan diri, merehatkan nafsu dan menjauhkan daripada kedukaan. Apa yang dimaksudkan di sini? Ah, Hakim? Yang dimaksudkan di sini kita akan hati tenang. Betul, lapang. Lapang. Lapang sebab apa? Kita tak perlu nak jadi orang yang Uh, merasa duka kerana kita diberikan sekian-sekian kita tak perlu rasa macam Ustaz sebut tadi kita rasa sakit hati mm -mm. dengan apa yang kita dapat sekarang ni jadi perkara tersebut akan menjadikan kita orang yang redha betul dengan Allah Taala dan hati kita akan imrah yeah. dan kita yakin bahawa itulah rezeki yang sepatutnya dan sewajarnya yang dan yang berhak untuk kita peroleh dan kita yakin bahawa Allah itu maha pengasih lagi maha penyayang kepada hamba-hambanya dan Allah Taala itu adalah yang maha memberi rezeki. Yeah. Jangan jadi macam orang jahiliah yang membunuh anak-anak perempuan kerana apa? Khosh khosh yatun amlak. Ah iaitu apa dia? Khauful <kosy -yatun> faqri kerana takutkan akan kefakiran. Ah di sini mereka tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Uh, jadi dengan tidak ada iman hubungan iman kepada Allah Taala, jadi mereka sanggup membunuh anak perempuan mereka kerana mereka merasa tidak cukup dengan rezeki yeah. yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, jadi itu maksud kepada zuhud dan juga uh, konaah, ustaz. Ya yeah, eh? baik. Hakim, mm -mm. ustaz nak uji hakim. Boleh ustaz. Ustaz pun dah cakap banyak ni. Ustaz mm. nak uji hakim pula... <laughs> dengan dengan soalan. Apa Ma makna azhudu fi mustalahati asufia? Okey, uh, makna zuhud ialah bughdud dunya wal i'rad anha wat taraka rahatid dunya talaban li rahatil akhirah. Ya. Boleh ustaz? Boleh. Betul eh? Mantap. Alhamdulillah. Terbayak. Ya. Dan yang kedua. Mm -mm. Sebab di sini ada tajuknya panjang jadi ustaz nak tanya lagi satu lagi soalan. Takalam bi ikhtisar. عن المصطلحات الصوفيه من القناعه. Baik ada dua yang pertama huwa ruknun asasi min arkanis saadah uh, laha irtibati wasiqi bil iman. Okay, itu yang okay. pertama yang kedua. Yang kedua sabilu rahatil nafsi uh, wal wal bu'di anil humum. Ya. Dua kepentingan kita Uh, membicarakan dan kita mengamalkan sifat qanaah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Soalan Hakim tadi. Ya. Apakah perbezaan? Betul. Di antara qanaah ah dan, dan zuhud. Okey, kita ambil kita ambil faham. Zuhud adalah meninggalkan dunia, meninggalkan kelazatan dunia. Manakala al-qanaah adalah redha dengan rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, baik jadi jelas kepada kita perbezaan antara zuhud dan qanaah. Didik TV KPM